surah yang ke-9 iaitu surah At-Taubah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillahi wa kafa wa usalli wa ala nabiyil mustafa wa ba'd. Ba Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, bertemu lagi kita di dalam siri Sejenak bersama Kalamullah. Dalam program kita kali ini kita akan memfokuskan perbincangan tentang surah yang ke-9 iaitu surah At-Taubah, sebuah surah Madaniyah mengandungi 129 ayat. Surah ini tidak dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim kerana tema umum Surah ini merupakan tentang perjanjian dan peperangan serta pengharaman ataupun ketegasan Allah Subhanahu wa taala terhadap kaum muslimin. Manakala bismillah itu mengandungi makna aman, makna rahmat dan sebagainya itu tidak sejajar dengan tema surah ini. Surah ini dinamakan sebagai surah At-Taubah berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat yang ke-117 iaitu laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina taba'uuhu fi sa'atil usri musrati min ba'di kada yazigu kulubu fariqim minhum thumma taba alaihim di mana Allah Subhanahu wa taala menerima taubat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan taubat kaum musyrikin kaum muhajirin dan ansar yang mana ada sebahagian daripada kalangan mereka yang apabila turunnya wahyu ataupun arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk keluar turut dalam peperangan Tabuk ada sebahagian daripada mereka yang merasa berat ataupun merasa tidak ingin keluar dan melengah-lengahkan tetapi mereka tetap saja keluar timbul perasaan nak melengahkan ini maka mereka itu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah taala menerima taubat mereka begitu juga ayat yang ke-118 Allah taala menerima taubat tiga orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu Ka'ab bin Malik, Murarah bin Rabi' dan Hilal bin Umayyah yang mana mereka ini tidak keluar ataupun lewat keluar daripada peperangan ini dan akhir sekali sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam pulang ke Madinah mendapati mereka tidak keluar. Lalu Nabi memerintahkan para sahabat untuk memulaukan mereka lalu mereka merasa sempit daqat alaihimul ardhu bima rahubat yani, dunia itu merasa sempit kerana tidak ada orang yang ingin bertaamul dengan mereka di atas perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memboikot mereka kerana mereka tidak keluar turut serta dalam peperangan Tabuk dan akhir sekali mereka bertaubat kepada Allah taala dan Allah taala menerima taubat mereka itu disebutkan di dalam di dalam ayat yang ke-118 ini jadi ini menunjukkan kepada kita satu perkara iaitu kedudukan kan para sahabat kalau nak dibandingkan dengan manusia yang lain mereka itu lebih tinggi lebih mulia lebih afdal dari sudut akidah mereka itu lebih afdal daripada manusia yang lain kerana apa kerana kedekatan mereka dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka mendapatkan teguran langsung daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka merupakan anak didik Nabi sallallahu alaihi wasallam apprentice yang mana segala apanya yang mereka lakukan mendapat respon secara langsung daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga kita diperintahkan untuk mengucapkan taraddi kepada mereka yaitu radhiyallahu anhum wa radu an. Allah taala redha kepada mereka dan mereka redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak seharusnya bagi kita umat Islam untuk mencela sebahagian daripada mereka di atas apa-apa sahaja perkara yang berlaku. Itu semua adalah kekhilafan yang menjadi iktibar kepada kita sama ada khilaf dari sudut politik ataupun dari sudut pandang sesuatu perkara. Itu semua tidak menjadi masalah kerana ia menjadi pengajaran iktibar kepada kita umat setelah mereka di dalam surah ini juga ada menceritakan tentang uh, kaum musyrikin yang membina sebuah masjid yang dinamakan sebagai Masjid Dirar untuk memudaratkan dan memecah belahkan kaum muslimin yang mana telah dibina kepada mereka oleh Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam sebuah masjid iaitu Masjid Quba. Allah Taala berfirman, "La taqum fihi abada." Jangan kamu solat di dalamnya selama-lamanya iaitu Masjid Dirar. Dan masjidun usis 'ala taqwa. Masjid yang diasaskan di atas dasar takwa itu lebih berhak untuk kamu kamu dimarahkan iaitu masjid Quba. Daripada ayat ini ataupun daripada perkara ini dapat kita fahami satu perkara iaitu galakkan bahkan hampir menjadi satu kewajipan kepada kaum muslimin untuk menunaikan solat di dalam masjid walaupun tidak diwajibkan tetapi ia merupakan satu perkara sunat yang sangat-sangat digalakkan sehingga Nabi ingin membakar rumah orang yang tidak ingin keluar solat secara berjemaah di masjid. Kita baru sahaja selesai daripada berpuasa di bulan Ramadan dan di dalam bulan Ramadan Ramadan kita sering ataupun banyak kita berada di dalam masjid beriktikaf untuk mendapatkan pahala dan sebagainya. Apabila selesai daripada bulan Ramadan, kita ingin refleksi diri kita kembali. Apakah kita ini sebenarnya tetamu Ramadan ataupun tetamu masjid ataupun daripada ahli masjid. Kalau tetamu itu hanyalah orang yang datang berkunjung jarang-jarang ataupun sekali-sekala ketika ada waktu sahaja. Ataupun kalau kita ini merupakan ahli masjid, orang yang senantiasa melazim masjid. Bahkan disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara orang yang mendapatkan naungan. Tujuh golongan yang mendapatkan naungan di hari akhirat itu adalah salah satunya ialah orang yang hatinya tertarik artinya hatinya bertaut dengan masjid, yakni sering pergi ke ke masjid. Mudah-mudahan memberi sedikit pencerahan. Wabillahi alhidayati wattawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.